Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Di beberapa bahagian dunia yang bertamadun, hajat sesiapa yang memasuki politik ialah kerana ia teringin membuat perubahan positif dalam kehidupan rakyat. Di Malaysia ni, kita lain sikit. Di Malaysia, politik ialah tempat seseorang boleh menjadi kaya dengan cepat. Kalau anda memerhati dari luar, politik Malaysia ditakrifkan oleh dua perkara. Nombor satu, cash is king. Nombor dua, ahli politik Malaysia semua ada ego besar dan yang berjaya jadi Perdana Menteri adalah orang yang paling besar dan paling kuat egonya. Setelah UMNO baru menang dalam PRN Johor baru-baru ni, anda mungkin tertanya-tanya, apa akan terjadi sekarang? Jelas sekali yang kedudukan Ismail Sabri tak begitu stabil. Cuba lihat video klip yang ini, di mana 3 orang UMNO baru ada angan-angan mereka sendiri. Yang paling lemah ialah Ismail Sabri. Kedua lagi iaitu Banduan Najib Abdul Razak dan juga Zahid Hamidi adalah ahli politik yang besar ego ya. Bukan saja itu, Najib dan Zahid bercita-cita tinggi. Ya. They are very ambitious men. Ingat ya, siapa yang jadi Perdana Menteri boleh dapat kekayaan dan power yang tak ada limitnya. Jadi siapa yang akan ganti Ismail sebagai Perdana Menteri? Siapa yang boleh digelar sebagai Perdana Menteri yang menunggu ataupun Prime Minister in waiting? Dalam gambar atas, Ismail Sabri nampak sangat seolah-olah ia tak relevan langsung. Mungkin dalam pemikirannya, ia tertanya-tanya, si Banduan Najib ni tentu nak merampeh jawatannya semula lagi. Najib pula nampak lega di wajahnya. Selepas kemenangan PRN Johor, ia akan dapat matlamatnya iaitu memenangi PRU 15 dan selepas itu dapat memohon ampun daripada Agung dan tidak payah masuk penjara. Tetapi rayuannya sekarang ni masih belum selesai lagi. Zahid Hamidi kelihatan gembira seolah-olah rancangannya berjalan dengan baik. Setelah kemenangan PRN Johor, mungkin ia berfikir yang Parlimen patut dibubar dengan secepat mungkin untuk PRU 15. Penting sekali ialah UMNO baru bertindak sebelum parti pembangkang termasuk Perikatan Nasional, PAS, Bersatu, Pejuang dan Harapan tukar strategi mereka dan jadi lebih berkesan dalam politik. Lagi satu sebab untuk PRU 15 secepat mungkin kerana penyokong Harapan dan lain parti pembangkang tak minat dan letih nak keluar undi lagi kerana mereka sudah putus harapan. Kalau UMNO baru dapat cipta satu lagi kemenangan senang untuk mereka nak jadi Perdana Menteri, dan mana tahu mereka yang menunggu perbicaraan mahkamah mungkin boleh cancel perbicaraan mahkamah tu. Jadi Zahid dapat jadi Perdana Menteri in waiting tak? Anda setuju atau tidak? Berikut saya bagi tahu 10 alasan mengapa pelantikan Zahid tidak digalakkan. Nombor 1 ialah soalan dari Dr. Mahathir Mohamad. Pada 1996, Zahid yang masa tu berusia 43 tahun telah mengumpul 230 juta ringgit dalam akaun banknya. Katanya beliau secara sukarela mengisytiharkan hartanya kepada Dr. Mahathir yang Perdana Menteri semasa itu. Zahid kata ia jumpa Mahathir sebulan selepas dia menjadi Ketua Pemuda UMNO baru pada tahun tu.
pada 2017, 5 tahun sebelum ni. Mahathir mengingatkan kita tentang perbualannya dengan Zahid ketika itu. Dan ia mendakwa bahawa Zahid sebagai ketua pemuda UMNO baru gagal memberikan penjelasan yang memuaskan tentang sumber 230 juta ringgit itu. Mahathir berkata, apabila saya bertanya dari mana dia, iaitu Zahid, memperolehi 230 juta ringgit dalam akaun banknya, jawapannya tidak jelas. Kalau dia boleh ingat, dia patut jelaskan dari mana datangnya jumlah wang yang banyak tu. Jadi sekarang ni dalam tahun 2022, kita juga nak tahu dari mana Zahid dapat 230 juta ringgit tu. Alasan yang nombor 2, kes rasuah. Semasa ini, Zahid menghadapi 47 pertuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan dana puluhan juta ringgit milik Yayasan Akal Budi. Ini bukan kualiti orang yang patut jadi Perdana Menteri. Orang seperti ini patut dipenjarakan kalau didapati bersalah dalam mahkamah. Alasan yang ketiga, benci pada reporter. Zahid tidak suka wartawan dari media alternatif yang dituduhnya suka spinning atau berpusing atau berbelit-belit cerita mereka, report mereka. Dia telah beri amaran kepada ramai wartawan dan berkata bahawa dia memerhati setiap pergerakan mereka dan setiap perkataan mereka. Alasan yang keempat, iaitu skandal yang 12 juta ringgit. Pada tahun 2016, 4 orang rakyat Malaysia yang berasal dari Sarawak diculik oleh militan yang dikaitkan dengan Abu Sayyaf. Mereka telah diculik dari lautan Sabah. Zahid kata wang tebusan 12 juta ringgit itu telah diserahkan kepada pelbagai Badan Amal Islam di selatan Filipina. Tetapi, polis mendakwa mereka tidak mempunyai pengetahuan tentang wang ini. Jadi, siapa yang bercakap benar? Dan akhirnya, Abu Sayyaf sendiri berkata mereka hanya menerima 8 juta ringgit wang tebusan ini. Jadi, apa yang berlaku di sini? Siapa curi 4 juta ringgit wang tebusan tu? Siapa tipu siapa? Alasan yang kelima, iaitu hubungan rapat dengan penjenayah Melayu. Zahid mempertahankan geng Melayu 3 Line dan berkata bahawa mereka ni tidak berbahaya. Adakah bekas Presiden Amerika Syarikat Barack Obama gelar yang pihak mafia tu adalah ahli perniagaan yang sah? Kita tidak perlu Samsing di Putrajaya sebagai Perdana Menteri. Dan kita tidak perlu Samsing di Kota Bandaraya. Alasan yang keenam, menjadi sahabat pada gangster. Pada Januari 2015, Zahid menghubungi Federal Bureau of Investigation iaitu FBI di Amerika Syarikat dan kata bahawa gangster judi iaitu Paul Puah telah memberikan perkhidmatan yang berharga dalam keselamatan negara Malaysia. Pihak polis Malaysia pula nafi semua ini dan kata Puah adalah ahli gangster Triad 14K. Tetapi Zahid masih mempertahankan Puah. Puah didakwa memulakan sindiket perjudian haram di Amerika Syarikat. Jadi, apa halnya Zahid mempertahankan penjenayah seperti Puah? Alasan yang ketujuh, sumpah laknat. Apa terjadi pada sumpah laknat Zahid Hamidi?
Baru-baru ni ia sanggup buat sumpah laknat untuk menafikan dakwaan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Muhyiddin tuduh Zahid meminta pertolongannya berkaitan perbicaraan kesnya di mahkamah. Kalau pemimpin Melayu suka buat sumpah laknat, tak payah kita nak bina lagi mahkamah atau kerja sebagai peguam atau jadi hakim. Alasan yang ke-8, cakap Inggeris. Zahid memalukan Malaysia apabila dia keluar negara seperti bila dia pergi ke United Nations dan cuba beri ucapan dalam bahasa Inggeris. Kalau tak fasih, cakaplah saja dalam bahasa Malaysia. Alasan yang ke-9, mengejek Mahathir. Beberapa tahun dulu, Zahid mengejek dan menghina asal-usul Dr. Mahathir bahawa bapa bekas Perdana Menteri Mahathir adalah seorang India. Zahid kata, Dr. Mahathir berkemungkinan terlupa tentang fakta ini bahawa dia adalah anak kepada Iskandar Kuti. Tetapi Zahid sudah lupa ke yang dia tu orang Indonesia? Dan alasan yang ke-10, keluarga dan nepotisme. Ramai orang dakwa yang Zahid dan ahli keluarganya ada kaitan dalam projek bernilai 4,5 bilion ringgit di mana 1,5 juta pekerja Bangladesh dibawa ke Malaysia. Macam mana ahli politik boleh buat duit dan buat untung dari kerja keras dan titik peluh tenaga pekerja asing? Jadi, rakyat Malaysia mesti membantah jika penjenayah dan orang yang makan rasuah dilantik sebagai Perdana Menteri kita. Kita hendak orang yang ada prinsip, yang telus dan bukan samsing. Negara ini tidak boleh tahan menderita selama 6 dekad lagi. Anak cucu kita yang akan hidup sengsara kerana kita malas nak pilih orang yang sesuai jadi pemimpin negara. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.